Burma terletak di Asia Tenggara dan dikelilingi oleh 5 buah negara, juga dikelilingi dengan Laut Andaman dan Teluk Bengal, Bay of Bengal. Rajah di atas menunjukkan kawasan British yang berwarna biru dan kawasan Burma yang berwarna merah. Bermula dari 7 Jun telah menunjukkan peralihan kawasan yang ditahluki oleh British ke atas Burma. Hal ini berterusan tahun ke tahun seterusnya pada tahun 1824 dalam Perjanjian Yandabu. Syarat perjanjian yang terkandung dalam Perjanjian Yandabu 1826 telah memaksa kerajaan Burma untuk menyerahkan wilayah Arakan dan Tenasserim yang terletak di tepi pantai Burma kepada pihak British. Selain itu, wilayah seperti Assam dan Manipur juga berjaya dikuasai oleh pihak British daripada tangan kuasa Burma. Dalam hal ini, British berusaha untuk mengekalkan wilayah Arakan yang telah ditakluki, termasuk 4 bahagian yang dikenali di Arakan iaitu Yematong atau Pohing-Lung Range. Seterusnya, orang-orang Burma juga tidak dibenarkan untuk meluaskan negerinya ke daerah-daerah lain dan campur tangan dalam pemerintahan daerah lain. Walaupun Burma terpaksa menyerahkan wilayah tahlukannya kepada British, namun keadaan ini sebenarnya telah memberi impak yang positif kepada wilayah-wilayah berkenaan. Misalnya, wilayah Arakan telah menjadi salah satu pengeksport yang terbesar di dunia pada tahun 1852, manakala wilayah Tenasserim juga menjadi lebih stabil apabila berada di bawah pentadbiran British kerana tidak lagi menjadi perebutan antara kuasa Burma dan Siam. Siam merupakan antara kuasa besar yang terdapat di Asia Tenggara di mana kerajaan ini dikelilingi oleh Burma, Vietnam dan Tanah Melayu. Sebagai sebuah tanah besar yang bersempadan dengan kuasa-kuasa Asia Tenggara yang lain, sudah tentu kerajaan ini tidak dapat melarikan diri daripada terdedah dengan ancaman-ancaman luar. Persengketaan paling ketara dapat dilihat sejak pertengahan abad ke-16 lagi antara kerajaan Burma dan Siam yang hanya terletak bersebelahan antara satu sama lain. Perang Burma-Siam yang pertama tercetus pada tahun 1547 hingga tahun 1549, di mana peperangan ini melibatkan dua kerajaan yang agung, iaitu kerajaan Ayutthaya, Siam dengan dinasti Tonggu di Burma. Pada ketika ini, Burma sudah mula menjalankan dasar perluasan kuasa dan wilayah taklukan negara mereka, dan keadaan ini sekaligus menyebabkan wilayah-wilayah di Siam menjadi sasaran Burma. Walau bagaimanapun, setelah perjanjian Yandabu ini ditandatangani, antara syarat perjanjian yang dinyatakan dalam perjanjian tersebut adalah di mana Burma tidak lagi dibenarkan melakukan serangan ke atas Siam. Keadaan ini adalah atas faktor hubungan baik antara Siam dan British melalui perjanjian Berne yang ditandatangani pada tahun yang sama. Kesannya, impian Burma untuk meluaskan pengaruh kuasanya ke atas Siam tidak berjaya diteruskan.
Melalui perjanjian yang double ini juga, Burma telah dipaksa untuk menjalinkan hubungan diplomatik dengan British. Hal ini dapat dilihat di mana kerajaan Burma telah dipaksa untuk menerima seorang wakil, iaitu residen British, dan ditempatkan di ibu negaranya, iaitu di Amarapura. Sir Henry Burney merupakan residen British yang pertama di Burma pada tahun 1830. Kedatangan pihak British ke Burma telah memperkenalkan satu dasar baharu, iaitu dasar kolonial, yang mana dasar ini seterusnya secara perlahan-lahan mengakhiri institusi beraja, iaitu Wangsa Konbaung di Burma. Bukan itu sahaja, malah sistem monarki yang diamalkan oleh Raja Hluttaw dan Myotugi sudah tidak ada lagi kerana mula digantikan dengan pegawai-pegawai Inggeris. Keadaan ini merupakan satu tamparan yang besar kepada Wangsa Konbaung yang selama ini amat memusuhi British. Selain itu, penyingkiran Wangsa Konbaung itu juga telah memberi impak yang sangat besar terhadap sejarah tempatan Burma. Peranan Sangha yang terdahulu bertindak untuk menjaga kepentingan, keamanan dan memberikan pendidikan kepada rakyat telah diganggu gugat dengan kehadiran British. Namun yang demikian, keadaan menjadi tidak terkawal apabila peranan institusi yang memegang tampuk keagamaan tidak diambil alih oleh pegawai-pegawai British yang sepatutnya. Akhirnya, institusi Sangha gagal dikawal oleh pihak British. Sebagai kesimpulannya, Burma enggan mematuhi perjanjian yang double kerana masih terikat dengan persepsi keagungan kerajaannya. Dalam masa yang sama, Burma masih bersikap angkuh dan enggan menerima hakikat bahawa kekalahan berpihak kepada mereka. Selain itu, Burma juga masih berpegang kepada tradisi bahawa Istana Burma lebih berkuasa. Burma juga enggan menerima konsep persamaan taraf dengan British. Sebagai contohnya, Raja Tarawadi enggan menerima perjanjian yang double, manakala Raja Pagan Min pula seorang yang anti-British. Dapat dilihat bahawa British telah meluaskan kekuasaannya di Burma melalui perjanjian yang Dabo 1826. Perjanjian yang termeterai bagi menghentikan Perang Burma I ini sememangnya lebih berpihak kepada British, sekaligus memaksa Burma untuk membayar ganti rugi. Pada masa yang sama, Raja Burma pada ketika itu, iaitu Raja Bagidao, sangat tidak berpuas hati dan ingin menentang British semula. Kesannya, hubungan Burma dan British menjadi semakin retak, seterusnya membawa kepada Perang Inggeris-Burma yang kedua pada tahun 1852. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy.